Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama dalam channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini yang sensasi, mantap dan terbaru. Bagi anda yang pertama kali bersama dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih sekali lagi. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Berita terbaik di channel ini Kita jumpa lagi Salam sejahtera Malaysia Malang sekali bagi Sanusi Akhirnya kalah lagi dalam kes fitnah Kali ini Sanusi dilarang oleh mahkamah Untuk mengulang kenyataan fitnah terhadap Anwar Aduh, susah jugalah balik-balik fitnah. Sekarang ini bambur-ambur fitnah, di mana-mana fitnah. Nah, ini diterbitkan di sinar harian. Sanusi dilarang ulang kenyataan fitnah terhadap Anwar. Datu Sri Muhammad Sanusi Manor dilarang untuk mengulang semula dan menerbitkan semula kenyataan yang memfitnah Datu Seri Anwar Ibrahim di media sosial, laman web, dan mana-mana platform sehingga kes saman difailkan Perdana Menteri terhadap Menteri Besar Kedah itu diputuskan oleh mahkamah. Peguam Datuk S.N. Nair yang mewakili Anwar berkata, Hakim Mahazan Mataib membenarkan permohonan interparti injuksi di pohon pengurusi Pakatan Harapan itu pada prosiding yang telah dijalankan secara dalam talian pada selasa di Mahkamah Tinggi Setar. Perintah injuksi itu bagi menghalang defendant, iaitu Muhammad Sanusi, kaki tangan atau ejennya daripada mengulangi atau menerbitkan kenyataan-kenyataan serupa yang mempunyai kecenderungan untuk menggambarkan plaintif iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim sama ada secara langsung atau sindiran nah, atau dengan sindiran dalam mana-mana saluran media sosial defendant laman web dan mana-mana platform lain sehingga pelupusan kes saman kata Nair ketika dihubungi. Menurut Nair, mahkamah menetapkan 19 Februari 2024 untuk pengurusan kes di hadapan pendaftar menerusi e-review. Pada prosiding hari ini Nair turut dibantu oleh peguam Jadin Poon Y Ken. Manakala Muhammad Sanusi pula diwakili oleh peguam Yusfarizal Muhammad ya Yusfarizal Yusuf dan Adam Lukman Amdan. Hari ini ditetapkan untuk keputusan permohonan itu selepas pihak-pihak terlibat selesai berhujah pada 16 Oktober lalu. Nah, jadi maknanya tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, maknanya selepas dihujah hujah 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 didapati bahawa benda ni, ni memang ada kes. Jadi Uh, sanusi diarahkan untuk tidak lagi mengulang fitnah. Maksudnya pada hemat saya, pada pendapat saya, ada harapan kalahut. <laughs> ada harapan kalahut. Kesian dia kesian, kesian. Oke, okay, kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, Suara Rakyat Bergema di channel ini. Saya bacakan satu surat, surat yang ditulis, diterbitkan di malaysiakini.com, 13 Disember 2023. Surat ini ditulis oleh Kutubudin, Kutubudin Buzurgon Hasan. Ha, surat, ini surat saya baca saja. Surat, kehendak Islam atau PAS? <tuh> kehendak Islam adalah melahirkan kedamaian dan kerahmatan sesama insan melangkawi warna kulit serta anutan fahaman ideologi tetapi kehendak PAS bawaan Hadi Awang adalah hanya untuk kemenangan dalam perebutan kuasa politik untuk kepentingan pribadi mereka sanggup menunggang ayat-ayat Al-Quran yang ditafsirkan mengikut selera pribadi melangkawi konteks dan kehendak asal dan lari dari tarbiyah Arwani Aziz serta Arwah Fazilur Apabila kehendak pribadi seseorang individu seperti Hadi Awang melangkaui daripada kehendak Islam yang diajarkan dalam kitab suci Al-Quran, maka perbuatan yang dilakukannya tidak akan konsisten dengan kehendak Al-Quran serta kehendak Islam. Maka berlakulah perkara-perkara yang kontradik dari ajaran Islam dan ajaran Al-Quran itu sendiri. Celaan, cacian, kutukan serta fitnah akan sentiasa diamalkan. Apabila kepentingan peribadi mendahului daripada ajaran agama Islam Kerana Islam melarang umatnya melakukan perkara yang dinyatakan itu Tetapi kerana dek kendak peribadi yang ingin berkuasa dan ingin menang dalam perebutan politik kuasa Maka ajaran Islam yang melarang akan perbuatan tersebut pun mereka tidak endahkan Malahan mereka sanggup pula bersekongkol dengan sosok-sosok yang pernah mengamalkan politik pecah perintah bawaan penjajah. Kehendak Islam adalah untuk menyatukan umat manusia atas dasar mahabbah kasih sesama insan. Tetapi kerana cita-cita peribadi mendahului kehendak Islam, maka mereka sanggup melontarkan kata-kata yang mengguris hati sesama Islam serta mengamalkan budaya politik takfiri yang dilarang oleh agama. Malahan, mereka menggunakan kata-kata yang buruk dan tidak elok kepada bukan Islam dan ini amat berbeza dengan ajaran para nabi. Surat ini ditulis oleh Kutubudin Buzurgon Hasan, iaitu seorang pensara sebuah Institut Pengajian Tinggi Awam IPTA di Pantai Timur. Sila maklum, tulisan ini tidak semestinya mencerminkan pendirian Malaysia kini. Jadi kerana itu saya juga sila maklum tulisan ini surat ini tidak semestinya mencerminkan pendirian channel ini. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini untuk mendapatkan surat ini anda boleh masuk ke malaysiakini.com 13 Disember 2023 bertajuk surat kehendak Islam atau PAS. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia Denyat Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Tahukah anda Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Satu-satunya Perdana Menteri Malaysia Yang setakat ini paling banyak membawa pelaburan Dalam masanya tempoh satu tahun saja. Dan tahukah anda setiap kali Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Pergi ke mana-mana Pasti ada Dia akan bawa berita baik tentang potensi pelaburan Eee uh, yang boleh membawa kepada kemakmuran negara Malaysia pasti dia akan bawa. Di mana-mana? Malah tahukah anda, satu-satunya Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang berjaya menjadi speaker, menjadi uh, mikrofon, menjadi suara kepada uh, kepada perjuangan negara-negara Islam untuk membantu Palestin. Tahukah anda itu? Belum pernah ada mana-mana Perdana Menteri Malaysia yang menjadi sebaik Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat kepercayaan. Ha, terbaru ini lawatan ke Jepun. Siapa kata Datuk Seri Anwar Ibrahim hanya laku di kalangan kawan-kawan Islam negara Islam saja. Rupanya di Jepun pun Anwar laku juga. Di mana-mana dia tetap laku. Ha, lawatan Anwar ke Jepun tarik potensi pelaburan sebanyak berapa? 6.56 bilion. Wang sikit tau. Perdana Menteri berkata, hubungan Malaysia Jepun menyaksikan anjakan baru dari segi kerjasama, pelaburan, perdagangan, pendidikan dan teknologi. Ha, jadi lawatan kerja Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Jepun sempena sidang kemuncak peringkat ASEAN Jepun berjaya menarik potensi pelaburan sebanyak 6.56 bilion. Anwar berkata pertemuan beliau dengan pelbagai pihak di Jepun termasuk larakan sejawatnya Fumio Kashida jelas menunjukkan bahawa hubungan Malaysia-Jepun kini menyaksikan anjakan baru. Anjakan baru dari segi kerjasama pelaburan, perdagangan, pendidikan dan teknologi. Memang pemimpin-pemimpin dunia suka fikiran yang dibawa oleh Anwar Ibrahim. Ada anjakan paradigma yang baru, ada fikiran yang baru, ada satu pendekatan yang baru. Satu pendekatan yang tegas tapi bukan ekstrim. Satu pendekatan yang bagus betul, kukuh betul, tapi sederhana. Itulah yang uh, pemimpin dunia mahu yang ada pada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Lawatan ke Jepun berjaya membang dengan membanggakan. Berjaya menarik potensi pelaburan bernilai 6.56 bilion katanya pada satu sidang akhbar uh, ketika mengakhiri lawatannya ke Jepun itu. Menurutnya ia merupakan tambahan kepada potensi pelaburan yang bernilai 23 bilion semasa lawatan delegasi Malaysia ke Jepun pada bulan Jun. Bulan Jun 23 bilion. Baru-baru 6 bilion sudah menghampiri 30 bilion. Jadi jumlah keseluruhan dia 29.56 bilion. Ini barulah PM. Ini barulah kerajaan ini barulah Malaysia. Ini barulah harimau Malaya. Ha. Jadi kita harap harap semua orang yang cuba nak apa uh, apa itu, mempertikaikan kehebatan, kepandaian, kecemerlangan, kewibawaan Datuk Seri Anwar Ibrahim berhentilah. Berhentilah putus asalah kamu, berhentilah. Jangan lagi. Uh, jangan lagi. Muhyiddin Yassin ada tak buat begini? Ha, <tik> tiada. Dengan Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.